Kali ni weh ibeh dah tak kujat ini anu kacau ni puter pengway. So I'm very sure ni loin wabir loin merang sapa. Ada luar me kiro menyomet esoba kenara kuaye. Gino company awarat dia kau betul ni ada itu. So I'm very sure. Ngatana loin kere belum ngata melu buyo master max. Barang kira mana yang ni dia betul ni dia master max. Meana ni macam itu ni. So baka wano bayi kumu. Ini mara kau beli kau kering aku kira jual. So meara mara berusaha kira jual. Eka dia macam dia ni dia orang main. Nera nanti ni. Yes. Yang ada orang tujuh dua pelajar korang ada dekat kan? Ada metu wala tuan mahu luar ni Uganda boxing champion, championship. So me mara beru Kampala. But I want to prove, bolu wakai. Kara ya mahu cumi lau. Menyonya nanti, okelah gile lagi kuasa. Jacobi, lono warno dah mati tu. Masih aku nak nyawa leher aku berubah naga. So orang ni champion zahaya. Belum ada ge inpecah atau cimol. Cari pin. Ramah kiri, mod kau bawa bumi. Noda bumi. So, ada nak buat bangun seluar nyonya kan? Atau tu my surprise, no jom ia kau cuma seluar. So orang ni. Ida biru ni ano, wow, itu tim mereka. Ada kau cipta orang tu, ni ibu biru kari weh, bunuh kau, ibu biru weh. Ah, enak, gimana ni jual kena jali mereka kian. Ada anak kau jual pati luar mor kian. Unity ready. Ah, kau bukan itu. Kau tiada max. Kami anak punya kian biar bug, biar aje kau cipta cipta kau. Udah, kiri pasu. Okay. So I'm very sure Ramos. Ida lah mar beribu. Okay. So in Peking, jauh ni jauh ni big chess. Ni nama itu big punch. Big punch. Betul big chess. Good. Master man.